Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. InsyaAllah pada hari ini saya Dr. Muhammad Rosni bin Sulaiman yang merupakan seorang pensyarah di Fakulti Sains Makanan dan Pemakanan Universiti Malaysia Sabah dan juga merupakan seorang pengamal perubatan naturopati di Sakinah Holistic Therapy Center Alam Mesra, Kota Kinabalu. Saya akan menerangkan, saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan di luar sana mengenai perubatan naturopati. So, apakah itu perubatan naturopati, asal-usul perubatan naturopati, apa prinsip-prinsip asas di dalam perubatan naturopati itu sendiri, dan macam mana perubatan naturopati ini dimulakan di Malaysia, kemudian berkembang di Malaysia, siapa yang terlibat menerajui perubatan naturopati di Malaysia pada masa sekarang, kemudian berapa cawangan pusat-pusat perubatan naturopati di seluruh Malaysia yang ada, okey, apa fokus rawatan kami untuk di seluruh Malaysia ni. Jadi alhamdulillah pada petang ini saya akan bersama tuan-tuan dan puan-puan untuk menerangkan, mengupas mengenai perubatan naturopati. So sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe dan like, seterusnya tekan loceng di YouTube channel saya ini, supaya tuan-tuan dan puan-puan akan dapat terus menerus mendapat sebarang update mengenai perkongsian-perkongsian yang terbaru berkaitan perubatan naturopati ini. Okey, secara ringkasnya, perubatan naturopati ialah sejenis perubatan yang bersifat alami. Nama pun naturopati, perubatan yang bersifat alami yang syaratnya untuk dikategorikan sebagai perubatan naturopati ini ialah dia mestilah tidak menggunakan sebarang drug, ubatan dadah moden, okay. Kemudian tidak melibatkan sebarang jenis surgery seperti mana di hospital ataupun pembedahan, tidak melibatkan penggunaan kemoterapi, radioterapi dan sebagainya, terapi-terapi seperti yang digunakan di hospital. Jadi ini membezakan di antara perubatan naturopati dengan perubatan alopati. Okay. Perubatan yang biasa, kita semua biasa di Malaysia ni dan seluruh dunia ni yang paling biasa ialah perubatan alopati. Ini adalah perubatan moden ataupun perubatan utama yang sedang dijalankan di seluruh Malaysia, di seluruh dunia. Yang ramai tuan-tuan dan puan-puan kenal sangat dengan perubatan ini, iaitu perubatan alopati atau perubatan moden, yang berasaskan penggunaan drug, ubat-ubatan kimia ataupun drug, okay, berasaskan surgery, pembedahan. Kalau untuk yang kena kanser, perlu melalui kemoterapi, radioterapi, imunoterapi. So ini yang semua yang dijalankan oleh profesional-profesional yang memiliki title doktor ataupun doktor pakar di hospital-hospital dan di klinik-klinik, di hospital-hospital kerajaan, di hospital-hospital swasta ataupun di klinik-klinik kerajaan dan di klinik-klinik swasta, okay. Dan mereka berdaftar dengan MMC, tetapi untuk perubatan naturopati, kami ini sebagai perubatan di bawah perubatan traditional and complementary medicine, TCM, ataupun BPTK, bahagian perubatan traditional dan complementary di Kementerian Kesihatan Malaysia. Kementerian Kesihatan Malaysia, dia ada satu bahagian di bawah KKM tu, ada BPTK. Tuan-tuan dan puan-puan boleh cek di sana. Okay. Di bawah BPTK ni ada modality-modality ataupun ada perubatan-perubatan yang dijalankan di Malaysia yang berasaskan TCM,
perubatan tradisional dan complementary, traditional and complementary medicine. So perubatan naturopati berada di salah satu bahagian di bawah perubatan TCM. Okay. Dan di bawah perubatan naturopati sendiri pun ada beberapa lagi modality-modality di bawah perubatan naturopati, ya. Okay. Jadi perubatan untuk petang ni, untuk video saya pada kali ini, saya ingin menerangkan mengenai perubatan naturopati, ya. Saya tidak berhajat untuk fokuskan kepada perubatan alopati, ya. Sebab apa-apa yang kami praktiskan sekarang ialah perubatan naturopati. Okay. Okey, perubatan naturopati ini adalah jenis perubatan yang merupakan sejenis perubatan yang mempercayai bahawa dalam badan kita ni kita mempunyai vital force. Kita ada satu tenaga khas dipanggil vital force. Yang vital force ini mendorong penyembuhan secara kendiri ataupun self healing. Ini antara kepercayaan utama ataupun prinsip utama dalam perubatan naturopati, ya. Dan kalau kita lihat asal usul nama naturopati itu adalah yang berasal daripada bahasa Latin dan Yunani, yang mana diterjemahkan sebagai penyakit alam semula jadi. Penyakit alam semula jadi. Jadi kalau perubatan naturopati ialah perubatan yang ingin merawat penyakit secara menggunakan segala bahan-bahan alami. So naturopati ni, kalau dari sudut naturopati modennya, mula berkembang daripada satu movement yang dikenali sebagai natural cure movement di Eropah, okay. Dan istilah naturopati ini sendiri telah diketengahkan, dipopularkan pada tahun 1895 oleh John Shield, dan dipopularkan lagi oleh Benedict Last. So ini antara maklumat asas mengenai naturopati itu sendiri, iaitu pada tahun 1970-an kebangkitan perubatan naturopati ini dimulakan di Amerika Syarikat, Kanada, seterusnya United Kingdom. Dan sehingga sekarang perubatan naturopati ini juga adalah sejenis perubatan Western medicine. So salah satu jenis perubatan daripada barat itu perubatan naturopati. Dan bila dimasukkan para pengamal dalam bidang perubatan naturopati ini dipanggil sebagai naturopath. Dan kalau di barat, mereka menggunakan title seperti naturopathic doctor ataupun docere, itu naturopathic doctor, NDR, naturopathic doctor ataupun docere lah. Okey, itu adalah dia punya serba sedikit sejarah mengenai perubatan naturopati, ya. Seterusnya saya nak menerangkan mengenai lima prinsip utama, lima prinsip asas perubatan naturopati. Okey, prinsip yang pertama dalam perubatan naturopati ialah seperti yang saya bagi tahu tadi, ialah vital force yang merangsang self healing. Okey. Perubatan naturopati, kami di dalam perubatan naturopati mempercayai bahawa dalam badan kita ni ada vital force yang boleh merangsang penyembuhan
secara kendiri apabila ada cukup rangsangan-rangsangan yang diberikan, zat-zat yang diberikan, akan terjadinya self healing daripada vital force. So kalau nak dirilekkan dengan perubatan Melayu, kalau di negara kita, mungkin kita boleh cakap vital force ni adalah semangat, semangat untuk sembuh. Dia ni adalah bersifat dalaman yang tak nampak, yang kita tak boleh nampak dengan mata kasar. Okey, itu prinsip yang pertama, berasaskan vital force boleh merangsang penyembuhan secara kendiri, self healing. Yang kedua, prinsip yang kedua di dalam perubatan naturopati ini ialah kami menekankan untuk sama ada untuk mencegah ataupun merawat suatu penyakit, kami menekankan kepada interaksi di antara yang pertama emosi, yang kedua minda kita, dan yang terakhirnya adalah tubuh badan fizikal kita. So dalam konsep pencegahan dan pemulihan penyakit ni, dia melibatkan interaksi secara holistik di antara tiga komponen yang utama ni, iaitu saya ulang balik, emosi, minda dan juga kita punya tubuh badan fizikal ataupun biologi kita yang fizik, yang kita boleh nampak ni. Okey, yang ketiganya, fokus perubatan naturopati ni ialah kepada punca penyakit. Kita nak melihat kepada punca penyakit berbanding dengan gejala penyakit. Okey, perubatan kami ni bukan untuk merawat gejala penyakit. Tidak, tidak sama sekali untuk merawat gejala penyakit. Contoh gejala penyakit ni misalnya, kalau untuk demam, apabila seseorang itu demam, suhu badan akan naik melebihi 37.5 darjah Celsius. Panas badan dia. Panas badan, naik suhu badan itu, itu adalah gejala, simptom. Jadi perubatan naturopati tidak berminat untuk ataupun tidak fokus untuk merawat gejala. Kami cuba nak merawat, mencari dan merawat punca. Kenapa demam? Adakah kerana jangkitan? Ataupun yang berpunca selain daripada jangkitan? Contoh mudah, kalau jangkitan tu kita nak tengok adakah dia disebabkan oleh jangkitan kuman. Dalam konteks kuman ni mungkin virus, mungkin bakteria dan sebagainya lah. So apabila ada jangkitan, itu yang menyebabkan kejadian demam. So dia menjangkiti badan kita. Okay, itu punca pada demam ialah virus. Tetapi yang lebih asas, virus atau kuman tadilah. Tapi yang lebih asas lagi ialah bila sistem keimunan tubuh badan kita, imun sistem kita, ataupun orang lebih mudah faham kalau cakap antibody, antibody badan kita lemah. Jadi pada peringkat ini yang kami akan melihat. Mana kita akan perkuatkan segera, kita akan mencari kaedah rawatan, terapi ataupun ubat-ubatan berasaskan alami ini yang boleh menguatkan sistem keimunan tubuh badan ataupun menguatkan antibody. Nak mudah faham. Okey, yang keempat, okey, prinsip yang keempat untuk masalah kesihatan kita, kesihatan tubuh badan kita, setiap individu punya kesihatan itu adalah tanggungjawab individu itu, tanggungjawab individu itu sendiri, bukan tanggungjawab profesional di dalam bidang perubatan naturopati ini. Kami perawat ataupun profesional ataupun pengamal dalam bidang perubatan naturopati ini adalah cuma pemudah cara ataupun penasihat ataupun konsultan. Okay? Kami memberi nasihat, memberi saranan apa rawatan yang sesuai diambil di dalam bidang perubatan naturopati. Itu yang keempat. Yang kelimanya ataupun yang terakhirnya, prinsip perubatan naturopati yang terakhir yang sangat penting ialah pencegahan lebih baik daripada perawatan. Okay? Ataupun mencegah lebih baik daripada mengubati suatu penyakit. That's why kami dalam perubatan naturopati menitik beratkan elemen pencegahan berbanding dengan pengubatan, merawat.
Okay, cegah sebelum terkena penyakit. Ini penekanan dalam bidang perubatan naturopati. Okay, tapi kalau sudah kena penyakit, baru kami akan bagi saranan-saranan untuk bagaimana merawat menggunakan kaedah-kaedah perubatan naturopati. Okay. Jadi secara ringkasnya, saya boleh nyatakan perubatan naturopati ini ialah fokus rawatan naturopati ini bersifat lebih holistik. Okay. So, berbanding dengan perubatan moden, perubatan alopati, ya, kami di perubatan naturopati cuba merawat seseorang itu secara individu. Kami tidak fokuskan kepada penyakit, tetapi rawatan kami itu kami fokuskan kepada pesakit tubuh badan, seketul tubuh badan pesakit itu sendiri. Itu adalah perubatan naturopati yang mana melibatkan faktor-faktor emosi, melibatkan komponen emosi, komponen mindanya, okey, dan juga komponen fizikal tubuh badan. Ini adalah rawatan secara holistik. Okey. Ini adalah prinsip asas kepada perubatan naturopati, ya. Okey, seterusnya kalau di Malaysia ni apa rawatan-rawatan yang dikategorikan sebagai di bawah perubatan naturopati? Okay. Antaranya yang dikategorikan di bawah naturopati ialah pertamanya ialah urutan. Okay. Urutan itu sendiri ialah atau massage ni adalah bersifat naturopati, tanpa menggunakan sebarang unsur-unsur ubatan kimia, pembedahan, dan sebagainya. Dan dia bersifat lebih pada pencegahan. Okay. Urutan. Yang keduanya, pembetulan tulang belakang dan pinggul, ataupun rawatan saraf. Ini dikategorikan sebagai perubatan naturopati kalau di Malaysia. Di barat pun sama juga. Contoh di barat, chiropractic. Itu adalah rawatan pembetulan tulang belakang. Ianya di bawah perubatan naturopati. Kalau di Malaysia ni banyak jenis aliran perubatan yang basaskan tulang belakang, tulang pinggul, saraf ni, antaranya ialah Yumeho. Ini yang saya pakai ni adalah logo Yumeho Malaysia lah. Dan saya merupakan seorang pengamal Yumeho yang bernaung di bawah persatuan Yumeho antarabangsa yang berpusat di Jepun. Jadi di Malaysia sendiri kami ada center, Yumeho Center di Malaysia, yang diterajui oleh sensei ataupun master Zafir Lembang. Itu adalah Yumeho. Yumeho ni adalah pembetulan tulang belakang dan pinggul menggunakan kaedah perubatan berasaskan Jepun. So dia adalah perubatan timur, Eastern Medicine. Jadi saya salah seorang pengamal Yumeho untuk pembetulan tulang belakang dan pinggul, ataupun mudahnya nak cakap merawat masalah saraf, berkaitan dengan saraf tersepit ke, sakit pinggang, sakit pinggul, sakit lutut yang berkaitan dengan saraf. Yang ketiganya bekam. Bekam pun sebenarnya dimasukkan di bawah perubatan naturopati, sebab dia memenuhi kriteria-kriteria untuk disifatkan sebagai naturopati. Kemudian yang keempatnya, acupuncture. Sebenarnya acupuncture pun dia ada western acupuncture yang juga dimasukkan di bawah kategori naturopati. Dari sudut ubatannya, kita ada ubatan herba. Ubatan herba pun sebenarnya boleh dimasukkan di bawah perubatan naturopati. Ubatan homeopati pun di bawah perubatan naturopati. Dan lain-lain jenis ubatan, sama ada ubatan India, Ayurvedic, Ayurveda pun di bawah naturopati. Ubatan Cina pun sebenarnya boleh dimasukkan di bawah perubatan naturopati. Jadi itu antara rawatan-rawatan yang ada dan jenis-jenis ubatan yang ada yang saya boleh jelaskan di sini dalam ruang lingkup penerangan saya yang ringkas ini.
Saya boleh nyatakan itu antara rawatan-rawatan ataupun terapi dan juga ubatan-ubatan utama yang digunakan dalam perubatan naturopati. Dan dari sudut pengamalan ataupun pengiktirafan kepada perubatan naturopati ini di Malaysia, kami bernaung di bawah Persatuan Perubatan Naturopati Malaysia ataupun MANIS, Malaysian Association of Naturopathic Medical Seniors, yang mana presiden pertubuhan ataupun persatuan MANIS ni ialah Profesor Dr. Azman Muhammad Tahir. So beliau memiliki pusat rawatan homeopati di Ipoh, Perak. So beliau adalah presiden kepada MANIS. So MANIS ni, pertubuhan di bawah MANIS ni ada sekitar lebih daripada 300 orang pengamal perubatan naturopati yang bernaung di bawah MANIS, dan kami ni tertebar di seluruh negara. Setiap negeri ada pengamal perubatan naturopati. Dan MANIS ni memang diiktiraf oleh bahagian perubatan tradisional dan komplementari KKM sebagai salah satu perubatan yang dibenarkan untuk menjalankan operasi di seluruh Malaysia. Pengiktirafan paling tinggi untuk MANIS ialah MANIS telah diterima untuk bernaung di bawah WNF. Tuan-tuan dan puan-puan boleh Google sana, WNF, World Naturopathic Federation. Jadi ini adalah pertubuhan yang paling besar di dunia, ialah WNF. Jadi semua negara-negara di dunia ni akan yang mempunyai perubatan naturopati akan bernaung di bawah WNF. Jadi setakat ni di Malaysia cuma MANIS yang telah diterima sebagai pertubuhan yang diiktiraf mengamalkan perubatan naturopati di Malaysia. Dan kalau di Sabah, saya sendiri menjalankan pusat rawatan naturopati, iaitu di Sakinah Holistic Therapy Center di Alam Mesra, Kota Kinabalu. Tuan-tuan dan puan-puan boleh Google, boleh layari www.disakinah.com. www.disakinah.com. So tuan-tuan akan dapat lebih dekat mengenali perubatan-perubatan yang kami jalankan di Sakinah Holistic Therapy Center Alam Mesra. Dan juga tuan-tuan boleh mengikuti Facebook saya, iaitu Muhammad Rosni, MOHDROSNI titik John Perak, JOHNPERAK, sambung. Dan maklumat itu lebih detail tuan-tuan boleh tengok di yang saya dah lampirkan bersama-sama dengan video ini. Saya ada lampirkan di ruangan penerangan, description mengenai video ini. Ada saya letakkan di sana website kami, link pada Facebook dan juga nombor telefon saya untuk dihubungi. Nombor telefon saya 019-862-0380. Saya ulang, 019-862-0380. Okay. So kami di bawah perubatan naturopati ini berkomplementari dengan perubatan arus perdana, iaitu perubatan di hospital. Tuan-tuan dan puan-puan jangan salah faham. Segala jenis penyakit, tuan-tuan dan puan-puan perlu mendapatkan diagnosis, mendapatkan rawatan utama di hospital, di klinik-klinik yang diiktiraf oleh kerajaan. Tapi dalam masa yang sama, tuan-tuan dan puan-puan boleh mengambil rawatan dengan pihak kami, iaitu rawatan naturopati dengan pihak kami secara serentak, selari dengan perubatan utama yang dijalankan di hospital. Okay. Tetapi untuk kes-kes untuk mencegah tuan-tuan dan puan-puan sihat tetapi sebelum terkena suatu jenis penyakit, untuk melakukan pencegahan boleh menghubungi kami. Sebab
perubatan kami ini lebih memfokuskan kepada pencegahan sebelum terkena penyakit. Mencegah lebih baik daripada mengubati. Jadi kami ada banyak sangat kaedah, seperti berbekam, bersauna, berurut, terapi tulang belakang, mengambil ubatan homeopati tertentu, ubatan herbal tertentu yang boleh mendetok sistem tubuh badan kita, menguatkan imuniti badan kita, supaya mengelakkan daripada terkena pelbagai jenis penyakit. Jadi untuk video-video yang seterusnya, saya akan mula menerangkan jenis-jenis penyakit, apa dia penyakit-penyakit yang biasa kami rawat dan kami biasa bantu cegah dan rawat sehingga sembuh, untuk pesakit-pesakit di seluruh Malaysia, dan juga penyakit-penyakit pesakit-pesakit daripada negara-negara lain di Nusantara ini, sebab saya sendiri berpengalaman merawat pesakit-pesakit daripada Indonesia, daripada Brunei, dan juga ada juga pesakit daripada US, daripada United States yang datang ke Malaysia, yang melancong ke Sabah. Mereka juga turut akan mencari perubatan-perubatan begini, perubatan naturopati, daripada UK, daripada London, pernah juga saya rawat, saya terapi tulang belakang untuk pesakit daripada UK, kami membekam pesakit daripada US, itu saya pernah share di Facebook saya. Makna kata di sini, perubatan naturopati ni memang sangat popular di negara barat dan mula meningkat naik popularitinya di bahagian timur ni. Masyarakat mula sedar untuk kembali ke perubatan bersifat alami, tanpa mengabaikan perubatan utama di hospital. Apabila kedua-dua jenis perubatan ini digabungkan, tuan-tuan dan puan-puan, perubatan naturopati dan alopati digabungkan, pelbagai penyakit dapat dicegah dan juga dapat dirawat dengan lebih mudah, dengan lebih cepat, dan dengan lebih peratusan untuk penyembuhan itu lebih tinggi, berbanding dengan kita memfokuskan kepada sejenis perubatan sahaja. Ini yang telah kami lihat, kami nampak, telah dibuktikan oleh pesakit-pesakit yang mengunjungi pusat rawatan kami seluruh Malaysia. Okay. Jadi saya berbesar hati untuk menjemput tuan-tuan dan puan-puan, penonton di luar sana untuk cuba kaedah-kaedah rawatan dalam perubatan naturopati, dan merasai sendiri, bagaimana kesan perubatan naturopati ini dalam mencegah diri tuan-tuan, puan-puan, diri ahli keluarga. Untuk permulaan ini, fokus kepada ahli keluarga, kepada diri sendiri dan ahli keluarga dahulu. Tengok macam mana kesannya apabila tuan-tuan dan puan-puan mula mengambil perubatan yang bersifat alami, perubatan naturopati ini. Jadi untuk slot kali ini, ini kali pertama saya ke udara, merakamkan untuk dimasukkan ke dalam YouTube ini. Ini pertama kali saya bersiaran untuk dimasukkan ke channel YouTube ini. Moga-moga tuan-tuan dan puan-puan di luar sana dapat mengikuti siri-siri perkongsian saya selanjutnya. Sebab ilmu perubatan naturopati ini sangat luas, tuan-tuan dan puan-puan. Memang sangat panjang ceritanya. Saya tak tahu sampai bila akan habis. Tapi selagi hayat di kandung badan, selagi ada kelapangan masa, dimurahkan rezeki, dipanjang ke umur, saya akan cuba share selengkap yang boleh mengenai perubatan naturopati. Jadi ambil peluang ini untuk terus mengikuti channel saya yang memfokuskan kepada perubatan naturopati. Sekian untuk kali ini. Sebelum saya berundur diri, saya ingin menjemput tuan-tuan dan puan-puan untuk sekali lagi like, subscribe dan juga tekan butang loceng di channel YouTube saya ini untuk mendapat video-video yang terkini yang saya akan share dari masa ke semasa. Dan juga boleh hubungi, boleh layari www.disakinah.com ataupun melayari Facebook saya, Muhammad Rosni.johnperak, John Perak sambung,
ataupun terus menghubungi saya di talian 019-862-0380 untuk sebarang pertanyaan dan sebarang cadangan dan sebagainya, ataupun untuk temu janji mendapatkan rawatan perubatan naturopati. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.